lagi bersama saya, Afrina. Okey, bila kita nak raya ni, mestilah kita akan sibuk cari baju raya, tudung raya kan. Kalau macam saya, saya tak beli tudung raya. Semua tudung raya saya akan jahit sendirilah. Satu sebab jimat kos. Lepas tu, kalau tone ni, tone warna, dia kan ada banyak tone kan. Jadi kalau tudung yang dah siap jual kat kedai tu, tone warna dia limited, kadang tak match lah dengan baju kita. So kalau kita pergi kedai kain, dia punya choices of tone tu ada banyak lah. Jadi lagi senang kalau kita beli kain kat kedai dan jahit sendiri. Okay, walaupun video ni macam dah lambat sebab kita lagi 2 hari je nak raya, tapi sebenarnya sempat lagi, cukup lagi masa sebab tudung ni jahit dia 15 minit je. Senang je, satu tudung tu 15 minit. So masih sempat lagi sebab jekel pun malam raya still lagi buka. So kalau 15 minit tu nak jahit masa malam raya pun masih sempat lagi. Previously, saya ada buat tutorial jahit tudung bawal. Okay, dalam tutorial tu saya gunakan tapak gulung. Tapak gulung tu yang kita akan gunakan lah untuk jahit baby seam. Misal tudung kan finishing dia baby seam kan. Okay, tapi sebenarnya kalau kita tak ada tapak gulung pun kita boleh juga jahit baby seam. Ada cara dia. So as long as kita ada mesin jahit, tak ada tapak gulung pun tak apa, still lagi kita boleh jahit tudung baby seam. Jadi hari ni saya tunjukkanlah macam mana saya jahit tudung sendiri dengan kemasan baby seam tanpa menggunakan tapak gulung. Okay, step yang pertama, mestilah kita nak potong tudung kita ni ikut lebar dan panjang kita nak lah. Macam saya, saya punya lebar 0.75 meter dan panjangnya ialah 1.5 meter. Mula-mula, nampak ni, hujung ni kita lipat macam ni. Tak kisahlah nak start daripada side mana pun. Lipat satu kali dalam suku inci macam tu. Okay. Lepas tu, kita akan jahitkan dia lah. Jahit sekeliling sampai habis bertemu balik permulaan jahitan tadi. Bila kita dah jahit tadi, memang dia akan ada macam ni, lebihan kain kan dekat sebelah jahitan tu. So kita akan buangkan kain-kain yang lebih ni. Sebenarnya nak buang kain lebihan ni optional. Nak boleh, tak nak pun boleh. Tapi nanti kita akan lipat lagi sekali benda ni. So bila kita tak buang dan kita lipat lagi sekali, dia punya layer tu akan jadi tebal lah. So nanti baby seam kita tu akan jadi tebal, tak cantik lah. So disarankan untuk buang. Okey, rupa dia bila kita dah gunting tadi, lebih-lebihan tu macam ni lah. Lepas tu apa kita buat, kita lipat lagi sekali. Lepas tu baru kita jahit lagi sekali. Mungkin tertanya macam, kenapa nak lipat satu kali, lepas tu jahit, lepas tu lipat lagi jahit kan? Macam kenapa tak lipat dua kali terus, jahit sekali harung lah kan? Benda tu boleh buat. Tapi dia akan nanti ada certain point, dia akan jadi masalah. Macam tiba-tiba kain tu, lipatan dia macam terlebih, kain tu akan terlebih, dia macam tak selari. Nanti jahitan kita akan jadi tak cantik. Boleh buat macam tu, tapi kalau dah biasa buat boleh lah. Tapi kalau untuk beginner, disarankan buat macam ni lah. Lagi masalah bila dekat bahagian lengkungan, memang akan jadi tak cantik kalau kita lipat dua kali terus. Macam tudung saya ni, saya lengkungkan dekat setiap bucu sebab lagi senang jahit lengkung daripada kita bucu straight macam tu. Sebab kita kena matikan jahitan then start balik dekat next bucu. Kalau lengkung ni, kita akan jalan je lah terus sampai habis macam tu. Inilah dia rupa bila kita dah siap jahit. Okey, kat dalam ni dia akan nampak ada dua line jahitan kan. Tapi bila kat luar dia akan ada satu line je. Last kali boleh kemaskan jahitan kita dengan ironkan dia. Lepas tu tudung kita pun dah siap. Okey, tu je video daripada saya hari ni. Sebenarnya senang je kan nak jahit baby seam ni. Tak susah pun. 15 minit je. Okay, kalau rasa video ni bermanfaat, boleh like, comment and subscribe.